Eh, oksigen yang kita sejuk ni Allah tak ada punya ni. Dorang dan guana yang lawang Allah tak ada. Lama guana yang lawang Rasulullah, guana marah ke agama, guana tambah hukum Quran, guana tolak hadis Nabi. Ini bumi yang kita pijak milik Allah, bukan milik tobong. Allah menghidupkan kita dengan berbagai kenikmatan. Sekarang walaupun kita miskin, tapi kita boleh nafas ni. Satu nikmat yang sangat besar. Tengok tak? Ni boleh nafas, tengok ramai mana orang dalam hospital boleh nafas. Ha ha ha. Neh, leluh. Nikmat Allah. Dah bila kita nak bayar nikmat Allah? Dengan kita boleh bernafas sudah cukup untuk kita kerah tenaga kita untuk berjuang memenangkan Islam di seluruh dunia. Faham? Dengan nikmat nafas saja. Tapi kita oleh kerana hari-hari boleh bernafas, tak nampak nikmat boleh bernafas. Balik rumah kat pagi, semua orang isi air dalam besek. Lepas tu selam muka dalam besek. Cuba nafas boleh tak? Tak boleh nak nafas duduk muka dalam besen. Kita akak daripada besen boleh nafas tak? Itulah nikmat kita sekarang. Baru kita nak syukur nikmat. Ha? Ha? Sebab kita tak sesok nafas. Siapa maksud? Dia nak tarik nafas baru tahu nikmatnya bernafas. Maka sesaja tak payah mata kaki tangan kemaluan perut. Harta benda anak bini pangkat dalam negara. Boleh tarik nafas. Dan lepas balik. Nikmat Allah yang patut kita bayar, kita kenang budi Allah, tolong agama Allah.